5. Perakaunan untuk syarikat berhad menurut Share. 5.1. Pengenalan kepada syarikat berhad menurut Share. Tata cara penubuhan syarikat berhad. 1. Syarikat berhad merupakan entiti perniagaan yang ditubuhkan oleh sekumpulan individu yang tanggungannya terhad kepada jumlah modal yang dilaburkan sahaja. 2. Sesebuah syarikat berhad mestilah mempunyai perkataan berhad di hujung namanya. Tiga, syarikat berhad ditubuhkan menurut Aktar Syarikat 2016. Empat, penubuhannya mestilah didaftarkan dengan Suruhanjaya Syarikat Malaysia, SSM. Lima, prosedur penubuhan syarikat berhad ini agak rumit dan melibatkan pelbagai jenis dokumen jika dibandingkan dengan penubuhan perniagaan milikan tunggal atau perkongsian. Enam, secara ringkasnya, tata cara penubuhan syarikat berhad dapat dijelaskan melalui rajah di bawah ini. Langkah 1. Memilih nama syarikat dan permohonan nama. Nama dipilih dan dikemukakan kepada Suruhanjaya Syarikat Malaysia, SSM. Syarikat baru perlu berdaftar dengan pendaftar syarikat menggunakan portal MyCode. Tujuannya untuk memastikan nama yang dicadangkan masih belum digunakan oleh syarikat lain. Langkah 2. Menyerah simpan permohonan pemerbadanan syarikat. Setelah nama diluluskan, Borang pendaftaran nama perlu diisi selengkapnya. Membayar fee pendaftaran. Langkah 3. Pengeluaran notis pemerbadanan syarikat. Setelah permohonan diproses dan segala peraturan dipatuhi, notis pemerbadanan syarikat dikeluarkan bermakna penubuhan sesebuah syarikat adalah sah secara rasminya. Perlembagaan Syarikat 1. Sesebuah syarikat boleh atau tidak perlu mempunyai suatu perlembagaan. Dua, perlembagaan syarikat adalah dokumen yang mengikat syarikat, setiap pengarah dan setiap pemegang share. Tiga, jika sesebuah syarikat mempunyai perlembagaan, syarikat, pengarah dan setiap anggota syarikat hendaklah mempunyai hak, kuasa, kewajipan dan obligasi yang dinyatakan dalam Aktar Syarikat 2016, kecuali setakat yang hak, kuasa, kewajipan dan obligasi itu dibenarkan untuk diubah suai mengikut akta ini dan diubah suai sedemikian oleh perlembagaan syarikat itu. Tempat, jika suatu syarikat tidak mempunyai perlembagaan, setiap pengarah dan setiap anggota syarikat hendaklah mempunyai hak, kuasa, kewajipan dan obligasi sebagaimana yang dinyatakan dalam Akta Syarikat 2016. 5. Peruntukan yang terkandung dalam perlembagaan sesebuah syarikat A. Tujuan syarikat B. Keupayaan, hak, kuasa atau keistimewaan syarikat jika peruntukan itu menyekat keupayaan H. Kuasa atau keistimewaan sedemikian C. Perkara-perkara yang dipertimbangkan oleh akta ini untuk dimasukkan ke dalam perlembagaan seperti cara pembayaran dividen D. Perkara lain yang hendak dimasukkan oleh syarikat ke dalam perlembagaannya seperti pengurusan dan pentadbiran syarikat Ciri-ciri syarikat berhad satu fungsi pemilikan berasingan daripada fungsi pengurusan. Pemegang share tiada hubungan dengan pihak pengurusan syarikat. Dua motif syarikat berhad ialah memperoleh keuntungan dan keuntungan ini akan diagihkan kepada pemegang share dalam bentuk dividen. Tiga syarikat mempunyai hayat berterusan. Hal ini bererti perjalanan syarikat berhad tidak terjejas apabila berlaku kematian penarah atau pemegang sharenya tempat urus niaga harian serta dasar-dasar syarikat dilaksanakan oleh sekumpulan pengurus dan kakitangan yang digaji. Hal ini jelas menunjukkan terdapatnya pemisah antara pemilikan dan pengurusan dalam syarikat. Lima dasar syarikat ditetapkan oleh lembaga pengarah yang dilantik oleh para pemegang share dalam mesyuarat agung tahunan. Perbandingan ciri antara syarikat sendirian berhad dengan syarikat awam berhad satu, terdapat dua jenis syarikat berhad, iaitu syarikat sendirian berhad dan syarikat awam berhad. Dua, persamaan. A. Kedua-dua jenis syarikat ini memperoleh modal melalui terbitan share. B. Kedua-dua jenis syarikat menanggung liabiliti yang terhad. C. Kedua-dua jenis syarikat bermatlamat untuk memperoleh keuntungan. D. Kedua-dua jenis syarikat mempunyai hayat perniagaan yang berterusan. A. Kedua-dua jenis syarikat tertakluk pada Akta Syarikat 2016. 3. Perbezaan antara syarikat sendirian berhad dengan syarikat awam berhad. A. Bilangan ahli atau pemegang share bagi syarikat sendirian berhad, bilangan ahli ialah seorang hingga 50 orang sahaja. Manakala bagi syarikat awam berhad, minimum seorang dan tiada had maksimum. B. Bilangan pengarah bagi syarikat sendirian berhad, bilangan pengarah ialah minimum seorang manakala bagi syarikat awam berhad, minimum dua orang. C. Pemilikan share. Bagi syarikat sendirian berhad, share hanya ditawarkan kepada orang persendirian manakala bagi syarikat awam berhad, share ditawarkan kepada orang awam. D. Pindah milik share. Bagi syarikat sendirian berhad, pindah milik share terkawal dan dilakukan dengan persetujuan pemegang share lain manakala bagi syarikat awam berhad, share ditawarkan kepada orang awam. E. Status share Bagi syarikat sendirian berhad, syarikat tidak disenaraikan atau diniagakan di Bursa Malaysia. Manakala bagi syarikat awam berhad, pindah milik share dilakukan dengan mudah di Bursa Saham melalui broker. F. Laporan keuangan Bagi syarikat sendirian berhad, laporan keuangan perlu dibentangkan kepada pemegang share semasa mesyuarat agung tahunan namun tidak perlu dibentangkan kepada awam. Manakala bagi syarikat awam berhad, laporan kewangan perlu dibentangkan kepada pemegang share dalam mesyuarat agung tahunan syarikat dan perlu disiarkan dalam akhbar tempatan untuk dibentangkan kepada orang awam. G. Mesyuarat agung tahunan bagi syarikat sendirian berhad, mesyuarat agung tahunan tidak wajib diadakan manakala bagi syarikat awam berhad, mesyuarat agung tahunan wajib diadakan. H. Contoh syarikat sendirian berhad ialah syarikat Salmi Haji Tamin sendirian berhad, Alam Flora sendirian berhad dan Ramli Food Processing sendirian berhad. Manakala contoh syarikat awam berhad ialah DRB Haikom berhad, Halim Mazmin berhad, Honda Malaysia berhad dan syarikat Takapol Malaysia berhad.